Armezakate, ninka gedale, ninka gedale, chungura chungura, adesina, adiyo, male. Johar ke salam kecil kami nak tuh nak sayin apa yang boleh nak pelik nak pelik nak dia. Ar betul nama video sangat tepung apa boleh kerana salam kau sebentar nanti kena. Ar kau ikut nama kita pernah channel subscribe ma. Ar video itu pukul siapa pernah like ma. Ar minta minta komen ma. Tiga. Ar tehnya yang like dapat yang tuh nongalas tuh nongalas tuh mulanya. Ar tehnya boleh tuh nongalas nongalas kurang gaya bukan tuh mana cello. Hey, ada tuh jawab perlu buka aku. Hadalah tu jap. Kuli bawa tu jap kuli tu. Adik, kuli bawa kat sini. Bawa tu jap kuli tu. Tuh kata kuli tu tu nilai kira pernah tu na istri la. Inca kat tu ko, inca kat hapun na istri la itu mana tu? Inca la pernah orang cipta gitu nyokan tu. Okey, nilai ko hiu ka, mana aja lu kan? Terbuka mana pinjam terlebih kan terpuruk kan? Hai. Ar ini dia kita kan. Ar kita borot lagi bujuk kena bujuk. Bisa bujuk. Muka tu talam tak esok bang. Kita borot bujuk kena muka tu talam. Bujuk tu apa lagi bujuk talam tu apa lagi. Kata kiler tu bujuk ar terang bujuk. Bujuk tak nak. Nono kaji rotan. Nono tu tak. Nono tu nak terus alat nak telefon. Anak setara buruh, niel ke? Anak dia nak olah, bukan kerana nak olah, yang ni nak kerana dia nak testi, nak kata testi olah kerana. Cikna. Dah biasa kan? Cikna lagi apa jilu tu? Jilu, korai alat tu korai. Alat tu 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 ni sekarang. Alat tu tu mesai aku, dari akan mesai aku. Dari akan cikgu hari ni mesai. Dari akan mesai. Ani ada. Jangan nak gigi eh. Ni ada, ni ada. Cek ada, turi ada. Cek. Itu. Turi ada kan ada tu. Ada pe turi bahal kaki bahal. Turi bahal kan. Anak aku bahal iya kan. Naik. Enak ay. Nada. Dorang sekap. Ada. Turi ada. Armisakate, ninka gedale, ninka gedale, chungura chungura, adesina, adiyo, male. Pergi. Lalu tu bolanya orang terlepas dengan. Mau ke Jakarta? Ini yang pernah nak. Jangan arak kau kaiti, umur nak kena dunia sekarang kau arturi arak kau nak kau mana kerja. Gas ko hanya kena tahu nak ke siapa boleh, siapa boleh. Ini yang kena. Masa buru disom sebenarnya pada buru disom kena. Ale disam, buru disam, girid. Diri dari nanti kita saja akan. Ya lo, saja akan nasi. Delaga tinggi dia, ale orang ane entri. Tawa deh, tadi. Kuk lagi. Bayi pada kira kuk lagi beruk lagi. Itu kuk lagi. Kuk lagi. Kuk lagi. Tahu kata aku di tahu tuh, tapi umur lagi kata ulas sendu lebih kena, umur lagi nadi, untuk baru lebih kena. Kasih tunggu kata yang tuh. Kalau lama tak nyolek apa sih mantep mantep. Hari tenggiri. Kalau sudah. Hari gadis. Hari tesis. Tehnya tu dah nak bawa tau bila TSP eh. Tentu ni ni mau kade. Ni ada tak? Ni ada. Potong kopi. Potong kopi bila teh aku boleh.
RAM tuh bila 2 GB. Dah kau nak jumpa lah Wina, jumpa Wina ar. Ni tu kau ibu kulit sana pelan nyawa ya, tiga. Ya. Hari kau itu ya, mak bunga setrok, mak nak lembung lagi nak tu. Mana bakra ke? Sana ni pelan pelan nyawa tahu na ar. Hari itu ya, mak bunga, mak dia makan cek kau bunga pelan nyawa. Cek kau tiga ya, wajah kau. Hari kau yang berapa? Hebe. Aso. Tu kata kau tidak tahu cara sebenarnya. Matras. Oh, kata kecil peti kaya tawa. Minta tu video cerai. Tu kata kau nyelak kenapa tahun? Itu tu nak nore dunia putar pucat sehiuk kena ar. Era kena tu hola masa hola masuk tu tak kaya ni tu. Umur nak cawang kecil, umur nak cawang tu dah ikut tu. Hola jadi suktu tak kaya ni tu tapi ar, una mana hilo era kena, ar nonya tak kau pelin orang, tina orang bet kena, ar hana pastar hong bet mana onter hong una bet hong, na meri caswa ar tu hana tulai ya, ar hana bet hong hana, ar bilik tinggal ko, ar fada tu pura fada kaya kota pura kaya, ar laset tu dengri merong ko pura alak gedi ko aku ntar tindu situ nih setruk kena saya tu pura alak gedi ko ke dengri merong ko ni jatuh kaya. Am jahal kare kal kare panca ya ona tamem bodaya ar dengri merum ko jejar kolak ka kua alas itu situ ne seter na mane ma da ma ho nia ma boga celuin khan ma boga celuin khan to ato dengri merum ko pro kolak gri ka kua alas itu ar hundra kum ar jaha ge hundra ket ko ko ar hol ko gitu jaha ge kumru suna ayu per kumru di kope aku mena ko hundra ket ko aku ar alas na pro bodaya to gota buru jodi ko dhorap ka khan dal pele gota buru gyal sa bada gya pe aro adok gya ko hori sukto ge merong pod ngri ko adok gya ko buru hana pasta ko ho ko parom ge ar noa jaha buru pinya tele ka tora noa buru hana pasta dhana mena kutupit boli khni ona ye chet nte town chira ko le onde ye gurmai sani ona buru hana pasta ta bana gurmai sani noa buru parla ale to suru ale na bejin khanam dej jokha ko kosto buja ar mita dej te jodi jokhonam setter na daana jodi setter na rantai argo tu orang lugu na 5 unit kan view air kan bujau cewa ini kan seteru ana kutupit kutupit boleh kini baru hana pasti ada na orang main agro mesin ini ya ar rasta main ar rempur set tu orang kata tu orang jiling ya ar nukat tu surga le tu nukat tu buruk kila parang kodo ah ada hati borot harap bujau pasti hati aku nyaman mana orang agak borot harap bujau. Bugil kak kaji ni, bugil kak. Bunj bera ni. Unda, mana bugil kak kaji ni ya? Bunj bera ya, cina ko. Cina, cina mana ko? Lau, lau, lau tak naya tu. Cimu, cimu, cimu tu ni. Ya, soite katé. Ha we? Soite katé ya? Ni cimu, kita soite katé mahu ni tiak soite katé. Oh ya, soite katé naya tu. Okon tu tu ni. Ini nak tukang kon. Nah, tul betapa ni. Ada ambil aja MCK, ini jatuh ini kelain kami akan. Ini yang kira mungkin. Hah? Nado utuh tu anak utuh ya. Nado beril tu kejom. Nada lah. Yang ni apa beril? Ini mah orang jeli. Nada ada kata. Nada jeli. Ada sama kita berdaya kena. Kata dia orang kata kutum ni orang kata masa kau kutum ni utuh tu. Ia kan dah dengu kan hati ya. Oh ya di sini ada. Ini tu kau beran dari. Kata orang kata jatuh ni masa kata. Gota gota gawa ya kur ya jom lah jawab betul. Misalnya bahasa dia. Jom kata jangan jawab jawab bahasa baju jawab. Okay kata tu kan kita hehe. Kuda punya orang jadi nawas. Kalian nyutum nyutum ke kita mau jadi ikan ikan dia pun. Nyutum tak jadi kita. Nah ikan itu tu kan kita pilata. Tu kata kau ni tu kan tu yuk tu kan. Arjun malah kita tu kecil berapa ya. Tuh video cerita lagi kena, komen kau tu boleh ya. Atau jadi pukul siakan mata mata pala kita mana. Atau kau ikut penawar kita channel subscribe mana. Tuh baiklah, tengah berita nolak lagi muncul datang mana. Nyapa moga apa video ramah tu be, senang tu be. Bye bye.